dapatkan maklumat yang terkini dan sahih daripada sumber-sumber yang betul dan jangan kongsi daripada sumber-sumber yang tidak disahkan eh boleh menyebabkan kerisauan memberi kesan emosi dan sebagainya itu yang ingatan saya kepada semua warga pekerti perubatan dapatkan maklumat sahih sebelum dihebahkan eh yang penting maklumat daripada MKN yang kedua, ikutilah perkembangan terkini daripada pihak kerajaan, terutama sekali sidang media Menteri Kanan Keselamatan untuk mengetahui status ataupun keadaan COVID semasa dan juga ikutilah sidang media oleh Tan Sri, Ketua Pengarah data Malaysia. Jangan kita dengar daripada rakan-rakan yang tidak sahih. Itulah nasihat saya yang kedua. Perkembangan terkini, sila ikut Sida Media Menteri Kanan Keselamatan dan juga Ketua Pengarah Keselamatan. Dari segi kedudukan terkini, negeri Selangor, Kuala Lumpur agak tinggi kes jadi eloklah kita bekerja mengikut norma baru dan pihak UKM telah mengeluarkan beberapa pilihan untuk rujukan staf yang bekerja di rumah dibenarkan dan perlu bersedia, boleh dihubungi, dan perlu laksanakan kerja yang diarahkan. Siri keempat juga menjelaskan tentang tata, -tata cara bekerja di rumah bagi mematuhi uh, akta pengawalan penyakit berjangkit. Dan yang terbaru, baris panduan kerja rumah dikeluarkan oleh UKM untuk menyusun staf yang perlu hadir ke pejabat bagi memastikan keberadaan di pejabat dan perkhidmatan kita tidak terjejas. Nah, itulah ha, staf boleh baca panduan yang dikeluarkan oleh pihak Jabatan Pendaftar. Dan dari segi integriti, nak ingatkan mana-mana kalau staf yang bekerja di rumah, sila patuhilah arahan bekerja di rumah, peka dengan perintah atau arahan semasa, dari segi dokumen-dokumen yang dibawa, dokumen rahsia, sulit dan sebagainya pastikan boleh dihubungi, kerja dengan amanah itu penting dan jaga kerahsiaan maklumat ya eh. sila patuhi, itu uh, nasihat saya kepada semua staf eh. dari segi urusan cuti yang dikeluarkan oleh BSM dan perkilian terbaru oleh pihak JPA yang akan dilaksanakan ini sebagai contoh berkuat kuasa 1 Januari dari segi prinsip, dari segi peraturan, dari segi peranan ketua, dari segi peranan pegawai dan sebagainya. Dan ikutilah SOP yang dikeluarkan oleh MKN. Eh. Dan kita boleh rujuk dekat laman web MKN dan dah SOP-SOP tentang contohnya kalau menyebabkan kita seminar, bengkel dan sebagainya penganjuran majlis. Kita okay. rujuk SOP MKN sebelum kita membuat sesuatu keputusan. Dan yang terakhir sekali adalah nilai-nilai UKM ini penting kita kena amalkan nilai-nilai UKM dalam sepanjang kita bekerja di rumah. Sekiranya perlu perkhidmatan sokongan sosial ataupun kesihatan mental boleh berhubung dengan pihak-pihak bagi memastikan emosi kita stabil semasa berada di rumah. Itu saja daripada saya selaku ketua pentadbiran fakulti perubatan untuk ingatkan semua staff di, dan juga warga fakulti perubatan. Sekian terima kasih Encik Bukhari. Saya serahkan kepada pengusia. Aa, terima kasih banyak Tuan Haji atas pengenalan yang bagi saya amat penting lah sebagai pembukaan aa, program hari ini. Jadi tanpa melengahkan masa, saya menjemput Encik Clarence Ko Ching Huat daripada Unit Kualiti dan Strategi Fakulti Perubatan UKM. Ah, topik beliau adalah cegah COVID-19 di tempat kerja, norma baru bekerja. Ah, dipersilakan Tuan. Okay. Okay, selamat pagi semua. So, uh, okay, saya Clarence daripada Unique Quality dan Strategi uh, Fakulti Perubatan. So, okay, so uh, hari ini saya akan berkongsi sedikit sebanyak mengenai atau apa yang sebenarnya semua orang dah tahu uh, atau semua pasal atau SOP yang perlu dilakukan atau semasa atau uh, cabaran cabaran COVID ni. So, apa yang kita kena buat semuanya sama je sebenarnya. Okay, so saya akan go through semua tu uh, uh, semua SOP dengan atau dengan meneliti beberapa perkara yang kita perlu atau men menhalusi. ya yeah, boleh? Okay, so sebelum kita datang ke pejabat, so ni tu benda yang tak asing lagi kan yang yang atau telah diarahkan oleh atau uh, oleh uh, dalam keliling kita semua perlu atau mengisi borang pengistiharan. Uh, kesihatan. So bila yang kita kena isi. So seben, atuh, sebenarnya kita perlu isi itu borang tersebut sebelum kita hadir ke pejabat. Ya, bukan bila kita dah sampai dekat pejabat baru kita nak mula isi. Ya, selepas isi kita perlukan masa lebih kurang dalam 15 minit hingga setengah jam untuk tu untuk, uh, untuk sistem hantar email email kepada kita untuk um, email tersebut yang di, kita perlu hantar kepada kepada ketua kita untuk membuat pengesahan ya yeah. so ni tu uh, apa yang kita perlu ka, uh, lakukan uh, sebelum kita datang ke pejabat so bila kita dah dapat email daripada sistem so ini hmm. adalah tu email yang kita akan dapat dan kita akan tu, attachment ni atau, atau pelampiran ni yang kita akan hantar kepada ketua kita untuk pengesahan Ya, dan pengesahan ketua adalah penting sebab ketua perlu semak juga atau apa yang telah di uh, apa tu telah di di, uh, di atau di declare ya apa yang telah di deklarasikan atau perlu disemak supaya tu tak adalah tu yang yang atau yang tak sihat ke ataupun ada kontak ke dalam mohon untuk masuk dalam pejabat tapi atau macam mana pun adalah menjadi tanggungjawab kita semua untuk memastikan sebab kita sahaja yang tahu sama ada kita ada kontak ke kita tak sihat ke sebab tu ketua kita takkan tahu ya yeah, so kita adalah jadi tanggungjawab kita untuk memastikan kalau kita tak sihat kita tak perlu isi pun borang borang atau dikreasi ni kita cuma perlu memaklumkan kepada ketua kita bahawa tu kita tak, tak sihat dan kita tu uh, mohon untuk dikecualikan untuk masuk dalam ke pejabat ya yeah, so ini tu something yang tu yang kita tu ah uh, nak ingatkan semua so uh, tolong isi borang peristiha peristihaan uh, kesihatan sebelum masuk ke pejabat kalau sekiranya boleh uh, isi malam atau uh, uh, sebelum masuk ya yeah, okey so atau uh, yang seterusnya adalah tu bila kita sampai ke pejabat ini benda yang tak asing lagi ya yeah, uh, mai secara ya yeah, so atau uh, walaupun kita bekerja uh, di di apa tu, uh, di tempat bekerja bertugas tersebut so adalah menjadu, menjadi tanggungjawab kita untuk memastikan kita tu masuk dan kita terus satu uh, mengimbas satu kesejahtera uh, ni ya yeah, mengimbas supaya tu rekod telah direkodkan sebab kalau kita tu uh, tak lakukan benda ni apa yang berlaku adalah sekiranya ada case yang berlaku di tempat kerja so uh, atau MKN ataupun polis ke ataupun KKM ke Bila mereka datang mereka akan semak rekod mereka akan buka rekod tu uh, ke kehadiran di tempat kerja ya yeah, so daripada situ mereka akan tengok siapa yang masuk keluar masuk office so on ya yeah, so atau uh, bila kita membuat demikian sebenarnya kita membantu kerajaan juga membantu tu Kementerian Kesihatan Malaysia untuk tu mengesan Siapalah kontak yang mereka perlu tu ambil tindakan ya yeah, yang mereka perlu tu uh, memberi tumpuan ya yeah, supaya itu lebih cepat kita mereka bertindak ya yeah. dan uh, sekiranya kita gagal melakukan atau uh, uh, tanggungjawab kita untuk mengimbas uh, my sejahtera apa yang berlaku adalah tu kita boleh di denda sejumlah seribu ringgit ya yeah. dan uh, so ini tu uh, something yang kita perlu ingat ya yeah. dan uh, tu ini Mai sejahtera ni dia atau bukan sesuatu yang asing de, dengan kita sebenarnya. Setiap kali kita pergi ke tu ke shopping mall ya nak masuk kedai-kedai mana pun kita tu imbas tu mai sejahtera. So kenapalah kita tak boleh mengimbas ke sejatera kalau kita nak masuk office kan macam tak munasabah pula so kalau daripada satu satu office nak pergi ke office satu lagi pejabat satu lagi jabatan satu lagi ataupun mana-mana tempat bilik mesyuarat ke ya sekiranya uh, my sejahtera telah disediakan tolonglah mengimbas untuk atau tujuan rekod ya so ini tanggungjawab semua Okay, imbasan suhu. So atau uh, ini satu perkara lagi yang atau uh, telah disaran oleh uh, Kementerian Kesihatan untuk atau uh, mengambil suhu. Ya, yeah, mengambil suhu sebelum masuk. sesiapa, sesiapa yang atau uh, kalau tak sihat, ya, yeah, kalau suhu suhu badan melebihi 37.5, uh, sepatutnya tu tidak dibenarkan untuk masuklah ke dalam ke premis. So itu apa yang perlu dilakukan. So tapi ya tu kita pun tahu sebab kita dah lama bekerja dekat sesuatu tempat so kita pun tahulah tu jalan-jalan selok-belok mana yang tak ada pengawal ke tak so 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 kita boleh tu uh, boleh boleh tu uh, escape daripada ambil suhu tapi ya tu uh, kita tu uh, saya inginlah tu mengingatkan semua sekiranya boleh kita tu semua tu perlu mengambil suhu ini adalah penting untuk memastikan kita sihat kadang-kadang kita rasa sihat tapi bila ambil suhu suhu mele akan melebihi ya tu daripada apa yang yang tertera ya yeah. dan kadang-kadang uh, of course satu kadang-kadang bila kita masuk ke sesuatu tempat pada cuaca yang panas so betul uh, uh, suhu badan akan melebihi uh, tahap yang dibenarkan. tapi jangan risau ya yeah. dia tak maks tidak memberi maksud tu kita ni tu demam So okay apa yang kita perlu buat cuma tu kita rehat sekejap. Ya ambil tu rehat sekejap berdiri di tepi, rehat sekejap. Ya untuk membenarkan tu badan kita untuk sejuk semula baru kita ambil suhu kemudian. Ya. So kita boleh try tu dalam tu attempt 3 kali. So, sekiranya masih tak boleh baru kita tu pergi jumpa doktor. Ya, yeah, so ini ya tu mengenai imbasan suhu. So imbasan suhu ni sebenarnya tu, uh, okay, sebenarnya bukan satu indikasi yang uh, yang bagus sebenarnya. Okay, sebab apa? Apabila kita demam kita akan buat, yeah? Sebenar, atuh, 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 ya, sebenarnya uh, tu kebanyakan ke atau kebanyakannya bila kita demam kita akan start ambil atau mula ambil ubat. Yeah, kita akan atau ambil ubat untuk turunkan atau uh, suhu badan. Ya yeah, ini apa yang telah berlaku di atau di luar negara di mana tu uh, mereka dah ada simptom, simptom atau uh, simptom um, seperti COVID, tapi mereka masih pergi atau naik kapal terbang pergi pergi tu melancar. Ada yang berlaku atuh, yang baru-baru ni atau daripada US tu penumpang tersebut telah meninggal dunia dalam kapal terbang. Ya yeah, sebab sebab atau seminggu sebelum dia mendapat menaiki tu kapal terbang dia sebenarnya dah ada simptom tapi dia masih tu pergi makan ubat masuk tu masuk kapal terbang dan itu, meninggal dunia dalam dalam kapal terbang ini tu adalah tanggungjawab kita semua sebenarnya kalau dah tak sihat tak perlulah kita tu keluar rumah kita just duduk dekat rumah duduk diam-diam ya yeah? So ini tu satu indikasi yang kita perlu tu lakukan. So imbasan suhu sebenarnya tu kurang tu kurang efektif. Tapi tu apa yang paling penting adalah dalam borang indikasi atau borang dekorasi kita, ya masing-masing ini adalah tanggungjawab kita semua. Kalau tak sehat kita declare saja ya yeah, di saja sekiranya tu memang tak sihat memang ada demam ke batuk ke sesema ke ataupun sesak nafas ke maklum kepada ketua untuk minta tu uh, atau pengecualian daripada, daripada masuk office of course tu kita kena ada ada integriti jugalah janganlah tu kita atau bangun lambat lepas tu tu maklum kepada ketua sebab malas nak masuk office ke bagi tahu ke tu uh, ketua pula uh, saya batuk hari ini saya tak sihat hari ini jangan yeah? jangan salah guna tapi ini adalah satu tu uh, tanggungjawab kita semua ya yeah? so semasa kita berada di tempat kerja ya yeah? so apa yang kita perlu lakukan adalah pelitup muka ya yeah, pelitup muka tu satu sesuatu kewajipan sekarang Ya, yeah, kita perlu semua perlu memakai pelitup muka sebab apa? Sebab kalau kita tu memakai pelitup muka, kita sebenarnya bukan sahaja tu uh, mendapat pelindungan. Ya, yeah. pelitup muka ni sebenarnya bukan tujuan untuk pelindungan sangat. Ya. Yeah. Dan atau uh, ada satu lagi tujuan pelitup muka ni adalah kita tu uh, membendung ya yeah, membendung Uh, kalau kita ada apa-apa penyakit kalau kita ada uh, apa-apa bakteria ke virus ke kita sebenarnya tu uh, Membendung tu virus tu keluar ya yeah, kita jangan kongsi jangan kongsi apa yang tak tak diperlukan ya yeah, oleh orang lain Ya, yeah. kita sayangi orang lain kita jangan auto kongsi ya yeah. atau pada atau uh, buat masa sekarang sharing bukan lagi caring ya. Yeah. So kita tu perlu perlu lakukan tanggungjawab kita pakailah atau uh, pelituk muka sepanjang masa dan atau um, ada juga yang rasa tu um, beranggapan di mana tu uh, kalau kita berada di pejabat kita sebenarnya merupakan tu uh, kita berada dalam kluster yang sama. So kalau kluster yang sama tak perlulah tu pakai pakai pelitup muka sama macam kita duduk dekat rumah. Tapi kita kena ingat ya, dekat rumah kita nak kluster kita dekat rumah ke kluster kita dekat pejabat. Ya, sebab pejabat tu uh, kalau dekat rumah kita takkanlah kita nak pakai pakai tu pelitup muka sepanjang masa. Ya, tapi dekat office kita boleh Ya, yeah, so kita boleh pakai tu uh, pelitup muka sepanjang masa dekat rumah atau uh, anak nak tengok muka kita semua kan? So tu kita tu kena fikirkan lah atau uh, atau uh, orang-orang sayang kita, ya. Yeah, so atau uh, keluarga kita dan kita pakai pelitup muka pun sebenarnya kita tu uh, cuba melindungi tu uh, kawan-kawan kita. Ya, yeah, kita tu jaga dia orang kita sayang mereka juga. Okay, itu pelitup muka dan sepanjang masa juga tu kita perlu tu cuba setakat mana yang boleh kita perlu tu menjaga uh, penjarakan fizikal satu meter, ya yeah, satu meter tu minimum yang kita perlu tu lakukan tu uh, ada. So setakat mana yang atau boleh kita cuba, ya. Yeah. Saya tahu memang susah satu setengah office memang ataupun pejabat memang itu uh, sempit, so memang susahlah untuk kita nak, nak adakan atau percakapan fizikal. Okay, satu lagi adalah tu elakkan tu tempat yang sempit ataupun tertutup ya yeah. so pastikan tu kalau dekat uh, lift terutamanya kalau lift tu dekat atas lantai lift dah letak empat petak maksudnya empat sahajalah ya yeah. so tu of course satu kita kadang-kadang nak cepat so kita tu just tak apalah sekejap je kita masuk ya yeah. so bila sekejap tu tu kadang-kadang tu uh, accident berlaku pula jadi, yeah, so kita kalau boleh kita jangan, ya. Yeah. Dan atau uh, biasanya sebelah lift tu ada tangga kalau boleh kita pakai tangga dan itu bagi mereka yang itu kalau setakat naik ke turun ke satu tingkat saja ataupun dua tingkat saja sekiranya lift dah penuh bagi bagilah laluan kepada tu mereka yang perlu naik ke tingkat yang lebih tinggi ataupun mereka yang itu memang betul-betul perlukan so kita kalau masih muda masih kuat kita bolehlah pakai satu tangga ya dan satu tangga tu sebenarnya kalau kita pakai tangga pun dia tu uh, merupakan satu exercise yang bagus ya kepada kita. Okay, uh, so okay dan uh, buat masa sekarang mesyuarat dan bengkel secara fizikal telah tu dibenarkan. Okay dan uh, tu uh, dengan kapasiti tu 50%, 50 kapasiti di atau uh, sesuatu tempat. So uh, benda ni tu yes uh, kita boleh buat tapi ya uh, tu saya pun nak ingatkan juga. Ya yeah, sebab uh, a okay, saya ambil contoh ya yeah, kereta ya yeah, kereta. So untuk kereta kalau kita tengok kereta tu yang Starrex ya yeah, dia boleh muat dalam muatan 11 orang. Yeah. Tapi ya uh, tu saiz uh, Starrex dengan saiz satu uh, Vellfire a uh, tu saya rasa uh, luar, aku tu, keluasan dia lebih kurang sama je ya yeah, lebih kurang sama je kalau tu uh, besar sikit pun mungkin uh, tu lebih besar dalam uh, 10 20 m atau cm tu je yang kita uh, tu lebih besar so tapi uh, tu dari segi tu uh, atau ke, uh, keselesaan uh, tu dari segi ruang semua atau uh, uh, antara atau uh, leg space semua tu kan ruang kaki uh, semua tu so of course satu uh, uh, fire dia tu uh, akan lebih ya uh, tu lebih selesa. Saya bukan promote verifier ya, tapi itu saya nak bagi tahu di mana tu kalau satu ruang kadang-kadang kita cakap 50 persa, peratus satu capacity ni kita tu dia sangat subjektif sebenarnya ya dia sesuatu yang sangat subjektif kita boleh cuba tu muatkan sampai muatan maksimum sebenarnya dan kita tolak satu lima puluh peratus. Okay so tolong jangan buat macam tu. Ya kita kena jujur juga tu tu lima puluh peratus tu mesti tu dalam keadaan yang selesa juga dan pada masa yang sama ya kalau kita nak lakukan apa-apa aktiviti tolonglah buat penilaian risiko juga sebab tu ada beberapa, beberapa tu faktor lagi yang akan mempengaruhi lima puluh peratus kapasiti ni sebenarnya iaitu tu kita kena tengok tu saiz bilik dan juga kita kena tengok tu uh, aliran udara. Okey, uh, aliran udara dalam uh, tu dalam bilik tersebut. Kalau aircon sistem semua tu tu tak berapa elok, tak ada tingkap, atau uh, memang kita tu terpaksa lah kita tu ambil ambil tu uh, discount lagi supaya tu kurang daripada 50% satu uh, capacity yang yang boleh dimuatkan. Yeah? so ini something yang kita perlu atau amalkan. Okey dan sepanjang masa atau um, semasa kita berada di mana-mana pun uh, kita kena amalkan atau uh, hand hygiene ya yeah, kebersihan tangan. Um, kita boleh tu uh, kalau ada ada atau uh, ada sumber air dengan sabun itu tu uh, adalah tu cara yang terbaik sebenarnya ya yeah. sabun tak semestinya sabun yang jenis antibakteria sabun cap ABC pun tak kisah. Ya, yeah, so asalkan dia sabun. Yang paling penting tu cara membersihkan tangan, cara basuh tangan tu mesti betul. So itu yang paling penting. Ya, yeah, so kalau atau mungkin atau untuk sesi seterusnya kita boleh tu go into detail untuk atau perkara-perkara ni lah. Okay, so untuk untuk basuh tangan dan sekiranya tu uh, sumber air dan sabun tidak tu tidak dapat dicapai kita boleh ambil tu uh, satu lagi langkah iaitu tu menggunakan sanitizer sanitizer kita kena ingat a uh, sanitizer masa kita guna kita kena pastikan kita gunakan dalam volume yang betul ya yeah, kadang-kadang tu kalau dekat dekat uh, atau uh, dekat kedai dia dia orang yang uh, Berikan sanitizer kepada kita kadang-kadang dia bagi satu pam je ya satu pam atau pam tu dia mungkin tu ikat dengan tu getah Okay, supaya tu yang keluar tu sikit ya yeah. so um, kita kena ingat masa tu uh, macam kenapa tu uh, apa yang diperlukan semasa kita nak buat sanitasi ya yeah, sanitization so semasa sanitasi apa yang berlaku adalah okey yang yang penting adalah tu kita perlu tahu tu uh, konsent atau kepekatan uh, bahan yang bahan kimia yang kita gunakan. So yang tu atau something yang kita dah tak boleh buat apa ya sebab uh, yang tu atau dia dah control. So apa yang diperlukan adalah 70% alkohol sebenarnya so, atau uh, dia 60% dah boleh efektif, 70 tu atau memang cantik, 80 tu atau maksimum yang kita tu boleh guna. Ya yeah? so uh, kita nak dalam range ni. Okey dan uh, atau apa atau yang seterusnya adalah tu contact time ya yeah, contact time masa kita tu uh, ah yeah. ya so kalau tu sanitizer tu dah meruap atau uh, uh, dalam kadar yang terlampau laju dia sebenarnya tak efektif juga ya yeah. so dia tu e contact time tu adalah sangat penting so contact time yang diperlukan kalau kita gunakan atau uh, alcohol based sanitizer ya yeah, uh, dia sebenarnya tu sekurang-kurangnya 20 saat ya 20 saat. So yang tu ya tu yang kita perlu buat Ya lah. dan so itu sebabnya tu kalau kita guna sanitizer kita kena tu perform tu tujuh atau tujuh step tu tujuh langkah tu uh, pembersihan tangan yang di di showkan oleh WHO. So kita kena lakukan tu supaya tu semua tu kawasan tangan telah di di atau telah di cover. Ya dan tu kita perlu perlu atau jangan lap atau jangan, jangan, keringkan dengan tisu ya supaya tu contact time tu mencukupi. Okey itu pasal tu uh, sanitize. Satu lagi buat masa sekarang kita tu sharing bukan lagi caring ya. So janganlah berkongsi makanan ataupun minuman ya. So sekarang buat masa sekarang sorry lah ya tak boleh tu berkongsi. So kita, kita tak nak kongsi bukan sebab kita tak sayang ya kita tak nak kongsi sebab kita tak nak share tu virus sebab kadang-kadang kita tak tahu tahu sama ada kita sakit ke tak ya so buat masa sekarang kita tu memang tidak menggalakkan ya berkongsi makanan okey dan sedikit juga tu mengenai cara penular atau penularan patogen manusia ya macam mana kita boleh dapat atau penyakit ya macam mana kita boleh dapat sesuatu itu infeksi ya so tu ada beberapa cara ini itu secara keseluruhan ya tak kita, saya tak tu menjurus kepada covid sahaja ya mana-mana uh, tu uh, ini adalah cara-cara macam mana bakteria ataupun atau virus boleh masuk atau boleh uh, tu menjakiti kita so ada atau uh, ada empat cara sebenarnya tapi itu yang utama adalah tiga saja yang kita tu uh, fokus iaitu melalui udara airborne ataupun melalui titisan cecair droplet ya yeah, dan ataupun sentuhan ya yeah, sentuhan atau kontak. So ini itu tiga tiga cara yang kita lebih concern sebenarnya dan untuk covid kita lebih concern atau uh, dia sebenarnya itu adalah melalui droplet. So ini adalah tu uh, sesuatu yang kita perlu tahulah. Okay, dan uh, macam mana tu virus atau bakteria tu boleh masuk atau ke dalam badan kita? So ini tu laluan laluannya atau yang digunakan, iaitu atau ada kita mak, melalui pemakanan, ya, yeah. masa kita makan masuk ikut mulut, suntikan, ya, yeah. suntikan kalau ada cedera, ya yeah. tak semestinya suntik ya kadangkala -kadang tu ada luka ada luka di tangan ke kaki ke badan ke mana-mana ya okey itu tu uh, uh, suntikan seksual tu serupa macam kontak okey sentuhan okey pernafasan melalui salur pernafasan kita ya kita tu uh, tarik nafas so dia masuk ke dalam ya Uh, ataupun uh, melalui itu melalui transplant tu itu uh, lain cerita lah. Okay, dan ataupun itu melalui conjugate, so itu pun itu lain cerita. So yang kita concern sebenarnya adalah sentuhan, okay, dalam konteks ni sentuhan melalui itu injection, melalui pemakanan, penafasan dan sentikan. Okay, ni betul empat perkara yang kita lebih atau concern buat masa sekarang. Yeah. So itu tu dan saya tu. Um, nak ingatkan juga apa tu etika batuk ataupun besin Okey, sebelum ni tu kita semua tu diajar tu tu mungkin saya daripada tu uh, zaman tu uh, daripada old school ya yeah. so sekolah lama so masa tu kecil kita diajar bila kita nak batuk ke nak besin ke tutup dengan tangan ya yeah, tutup dengan tangan so itu sebenarnya tu uh, cara yang tak betul ya yeah. buat-buat tu pada tu zaman sekarang memang tu kalau kita Masalahnya kalau kita tu bersin ke batuk ke tutup dengan tangan. Nanti tu bila kita nak tu uh, nak berjabat tangan, ya yeah, nak berjabat tangan tu nak shake hands tu atau kita akan share pula atau virus kita ke bakteria kita ke, kepada orang lain. Okay, so cara yang betul sebenarnya kita kena tutup dengan siku. Ya, yeah, supaya kalau kita, sebab kita tak shake hand dengan siku kita ya. Yeah, okay, so kita tutup dan tu, supaya tu kita, uh, kita tak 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 ada tu bakteria atau virus pada tangan kita ataupun kita tutup dengan tu tisu. Okey, kita guna tisu ke ataupun atau atau apa tu atau handkerchief ke kita tutup ya. Yeah? Tutup atau untuk uh, hidung dan mulut kita masa kita nak batuk ataupun bersin. Ya okay, itu something kita boleh lakukan dan sekiranya kita pakai pelitup muka ya yeah, kalau masa-masa kita nak pakai mask, masa kita nak bersin ke batuk ke macam mana Ya. Yeah. So itu apa yang kita perlu perlu buat adalah tak apa, batuk je lah. Nak bersin-bersin je lah dalam, dalam tu masu. Sekali lagi kita pakai dengan cara yang betul. betul dia tak ada masalah. Ya. Yeah. So tolong jangan buka buka tu pelitup muka dan bersin ya. So itu cara yang tak betul. Okay, so uh, itu yang apa yang diperlukan. Okay, dan satu lagi itu yang kita perlu perlu ingatkan adalah tu kena uh, kita kena elakkan tabiat yang buruk lah ya yeah, macam itu kore hidung ke ya yeah. atau uh, siapa yang atau yang gosok gosok mata ke ya yeah. masukkan tu tangan dalam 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 mulut ke ada yang a, tu yang bila tu a, nak nak atau selat buku ke apa ke tu kena a, tu pakai lid atau pakai ailio sikit ya yeah. dan selat ya yeah. so itu tu tabiat-tabiat yang kita terpaksa tu a, sacrifice ya yeah, kita terpaksa korbankan jangan itu atau amalkan ab ya yeah, so tu kalau kita nak tu kemudian kita boleh boleh share lah atau sesi satu lagi macam mana tu uh, atau bakteria atau virus ni tu dia boleh merebak ya yeah. So itu sahaja saya rasa daripada saya. Ya, yeah. so untuk resolusi tu tahun baru ni. So tu kita kena setkan tu uh, resolusi baru. Dulu kita selalu cakap kena stay positif. So sekarang kita kena stay negatif. Ya. Yeah. So ini ya tu resolusi kita tahun ni dan uh, terima kasih kepada semua dan kita semua tu mampu jadi hero negara tu wira negara. Ya, yeah. kita semua boleh jadi hero. Kita dan kita perlu jadi hero. Ya, yeah. so, uh, sebab kita kalau kita tak contribute kepada statistik, then itu kita adalah hero sebenarnya. Ya, yeah, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih uh, Cik Clarence atas perkongsian itu tadi. Jadi tanpa membuang masa lagi, saya uh, ingin menjemput Cik Muhammad Razali Adun daripada Sekretariat Pentadbiran Fakulti Fakulti Perubatan UKM uh, untuk menyampaikan topik beliau amalan terbaik bekerja dari rumah. Dipersilakan tuan. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada Cik Buhari selaku uh, mungkin sesi uh, webinar kita pada pagi ini. Ah uh, Sebenarnya saya berada di sini adalah bukan sebagai pakar ataupun dalam bidang macam pakar dalam bidang tertentu tetapi beradanya saya di sini adalah sebagai uh, staff yang mahu berkongsi ilmu dan pengalaman di mana uh, terwujudnya uh, wabak COVID-19 ni di dunia, maka kita tersepit dengan bermacam-macam masalah terutamanya kerja seharian kita iaitu tugas rasmi kita. So saya di sini ada slide uh, sikit lah mungkin uh, boleh dikongsikan. Okey. Okay. Untuk makluman tuan-puan semua, kita berharapan dengan COVID-19 ni daripada awal tahun atau hujung tahun 2019 hinggalah sepenuh tahun bagi tahun 2020. Ianya amat mengecewakan dan banyak pihak yang sentiasa berhati gundah-gulana macam mana nak menghadapi situasi macam ni so saya rasa uh, salah satu uh, amalan yang terbaiklah untuk kita menghadapi situasi sebegini ialah yang mana kita tidak uh, mengabaikan tanggungjawab kita sebagai seorang uh, pekerja yang mana yang telah diamanahkan untuk kita adalah di antaranya ialah untuk bekerja dari rumah. Itu salah satulah yang mana ia merupakan satu uh, kaedah atau pendekatan yang mana ianya dibuat ataupun dilaksanakan supaya perjalanan uh, uh, kehidupan kita amanah yang dimana, amanah yang diberikan kepada kita semasa berjalan lancar iaitu kita mencapai objektif organisasi kita. Okey. Ah sepintas lah. mungkin tuan-tuan puan-puan semua sedia maklum tentang bekerja di rumah ni. Di sini saya ingin kongsikan iaitu sebenarnya dasar bekerja di rumah adalah uh, iaitu pegawai iaitu kita sendiri melaksanakan tugas hakiki ataupun tugas-tugas rasmi lain dari rumah ataupun tempat kediaman kita di mana ianya diamanahkan oleh kita yang mana ketua jabatan ataupun organisasi amat percaya dengan kita di mana amanah yang diberikan kepada kita itu majikan ataupun ketua jabatan yakin yang kita mampu melakukannya walaupun dalam situasi yang berbeza iaitu norma baru yang sedang kita tempuhi pada waktu ini kita tidak tahu mungkin ianya akan berakhir ataupun akan berlangsung sehingga akhir hayat kita semoga kita dapat bersama berdoa dihindarkan daripada dijangkiti penyakit ni insyaallah. Okey seterusnya ialah prinsip ya, pelaksanaan bekerja dari rumah ni memang sebenarnya ia adalah arahan daripada kerajaan yang mana kita perlu akur dengan arahan tersebut di mana ia mempunyai satu uh, kebaikan untuk diri kita sendiri ataupun Uh, semua pihak tak kiralah masyarakat dan seterusnya uh, okay. uh, prinsip yang kedua ialah mendapat arahan ataupun kebenaran daripada ketua jabatan untuk bekerja dari rumah yang mana ada pihak setengah pihak uh, mengatakan bekerja dari rumah ini satu perkara yang sukar ada juga yang mengatakan bahawa ianya perkara yang memudahkan. Kalau kita pandang dari segi uh, positifnya adalah seperti berikut. Okey, uh, sebelum itu. Contohnya dan jawab tanggungjawab kita lah kita sebagai uh, pegawai ataupun staff di mana kita perlu mematuhi garis panduan dan peraturan yang telah ditetapkan oleh UKM dari semasa ke semasa di mana uh, pihak pengurusan atasan uh, UKM telah menyediakan berbagai garis panduan yang mana membantu kita semua untuk Uh, melaksanakan tugas dengan baik dan cekap <coughs> seterusnya kita perlu mematuhi lah segala uh, peraturan, menyemudahkan semua tugas semasa berdari, bekerja di rumah. Kadang kalau kita macam ini satu perkongsian lah, macam bagi saya bekerja di rumah. Memang uh, satu perkara yang perlu ketahanan dari segi fizikal, uh, mental lah bagi saya. Di mana uh, macam mungkin saya uh, situasi di rumah di mana saya akan bekerja uh, uh, secara fleksibel mungkin kita telah tetapkan kalau mengikutkan garis panduan uh, bekerja dari rumah mengikut masa iaitu contohnya waktu bekerja kita secara berperangkat tu seperti contohnya 8.5 tapi sebenarnya bagi saya walaupun ditetapkan untuk 8 hingga 5 tu untuk kita bekerja bagi saya uh, masa tu ada sekadar untuk kita melaksanakan kerja tetapi sebenarnya bagi saya kerja di rumah ni tak terikat kepada tempo tersebut contohnya ia boleh melangkaui daripada uh, tempo tu contohnya uh, pada sebelah malam kadang tidak kira kadang kita rasa uh, perlu tu melaksanakan tugas tu dengan segera ataupun uh, ketujawatan memerlukan uh, maklumat tersebut dengan segera So kita tak perlu uh, lengahkan dan tanpa sebab perlu ambil kira eh ini dah habis waktu kerja dah. So bagi saya sehingga pukul 12 malam pun insyaAllah bukannya saya nak kata besar ke apa. Bagi saya itu satu uh, pandangan saya di mana apabila kita memudahkan sesuatu insyaAllah akan dipermudahkan untuk kita semua. Okey, seterusnya peraturannya, maksudnya kita nak saya berkongsi sebenarnya, bukannya nak untuk mengajar tuan-tuan puan semua, di mana peraturan peta yang perlu kita sama-sama lah patuhi iaitu sentiasa berada di rumah sebagai tempat kerja dalam tempoh waktu yang ditetapkan lah. Ini yang saya masukkan tadi, tidak semestinya 85. Tapi kita menganggap itu satu uh, ibadah. Di mana kita melakukan kerja lebih ataupun mesti ada balasan untuk kita. Kita kena yakin maknanya rezeki itu bukan sekadar wang ringgit saja, Tapi berbagai jenis rezeki seperti kesihatan itu yang amat bermakna bagi saya. Seterusnya sentiasa boleh dihubungi lah. Maksudnya dalam tempoh hari dan waktu bekerja tu maksudnya kita sentiasa alert lah. Dari segi uh, telefon, whatsapp semuanya ataupun email. Dan saya ni ingin berkongsi kalau di rumah saya tu uh, ada satu PC, saya akan sentiasa buka. Maknanya saya takkan off selagi sebelum saya tidur lah senang cerita. <laughs> maknanya saya akan biar je. So dari situ kita akan alert apa-apa arahan ataupun uh, uh, maksudnya arahan ataupun uh, tugas yang perlu dilaksanakan lah dengan segera. Di samping itu juga uh, saya sentiasa memastikan kalau boleh masuknya tak ada alasan lah kalau macam telefon, bateri uh, tak ada ataupun apa semua. Memang ia akan mengambil sedikit kos lah. Contohnya mungkin kalau kita guna PC daripada pagi sampai ke malam akan melibatkan uh, kos uh, elektrik tinggi ataupun uh, uh, apa-apalah yang berkaitan internet ke apa semua data yang kita gunakan. Bagi saya, saya tak perlu berkira dengan uh, UKM. Sebab uh, UKM banyak memberi saya uh, peluang yang banyak di mana sentiasa menjaga kebajikan uh, dan peluang untuk saya lebih maju dalam kerjaya saya. So bagi saya saya tak perlu berkiralah dengan uh, dengan UKM. Saya sangat bertuah menjadi warga UKM di mana hampir uh, 18 tahun saya berkhidmat. Okey, seterusnya, uh, sentiasa bersedialah untuk hadir ke pejabat atau mana lokasi lain yang diarahkan oleh ketua jabatan dalam tempoh yang menasabah lah. Uh, kadang, uh, walaupun macam di saya di pejabat dekan Fakulti Perbuatan, uh, memang ada jadual penggeliran bertugas, tetapi sekiranya khidmat saya diperlukan, pada waktu saya bekerja dari rumah, saya akan hadir untuk uh, menyelesaikan tugas yang di mana ia perlu saya hadir ke pejabat. Ah. Uh, dari segi macam saya menguruskan kenaikan pangkat, saya rasa uh, kenaikan pangkat pensyarah kakitangan akademik amat banyak di Fakulti Perubatan dan ia merupakan satu cabaran bagi saya untuk menguruskan semua. Kalau diikutkan sehingga dalam tahun 2020 sahaja sehingga dalam 50 permohonan yang saya uruskan. Alhamdulillah saya dapat uh, menguruskannya dengan baik walaupun ada perkara yang tidak dapat dielakkan. Okey, seterusnya kita sama-samalah mematuhi semua undang-undang, peraturan, perkeliling dan arahan yang sedang berkuasa sekarang. Okey, ini antara satu amalan um, lah yang saya rasa bekerja dari rumah ni sebenarnya bagus sebab ketika ini kita sedang dikejutkan lah dengan pelurahan COVID-19 ni. So apabila kita bekerja dari rumah ni, secara tidak langsung kita telah kurangkan lah risiko jangkitan tu terhadap uh, kita ataupun keluarga kita. Semua itu. Uh, selain itu, uh, dengan ti tidak hadir ke pejabat dan kita melakukan kerja rumah, secara tidak langsung juga kita telah melakukan penjarakan fizikal. Yang mana uh, kita dapat kurangkan uh, kontak langsung antara staf dengan mereka yang berpotensi lah menjadi pembawa virus keadaan ini ditambah dengan penyeberaan wabak ni juga boleh berlaku bagi mereka yang tidak mempunyai tanda-tanda awal jangkitan. Kita tak tahu uh, tak semestinya uh, orang tu ada simptom uh, dia <coughs> ada virus, kadang, kadang tak ada simptom pun boleh dijangkiti virus. Jalanan fizikal ni yang kita dapat uh, jalankan dia juga dapat memutuskan mungkinlah rangkaian COVID-19 ni walaupun kita tak kuarantin selama uh, 2 minggu 14 hari mungkin salah satu boleh juga untuk memutuskan rangkaian dan menjadi salah satu mekanisme kawalan bagi kita selain itu bagi saya bekerja di rumah satu-satu penjimatan juga perbelanjaan mungkin Mungkin saya tahu kalau mungkin staf banyakkan staf-staf UKM ni uh, yang berkhidmat uh, di dalam luar longka, uh, kawasan mungkin ada yang duduk jauh mungkin bertugas di Kuala Lumpur tinggal di Bangi ataupun di Seremban nah uh, so dengan adanya uh, kaedah bekerja dari rumah ni so kita dapat menjimatkanlah perbelanjaan kita serta kos pengangkutan dengan Keadaan sekarang ni, yang mana kita memang memerlukan uh, perbanyakan yang banyak. Contohnya mungkin sekarang ni, contoh cuti sekolah ataupun anak-anak kita tidak bersekolah. Mereka akan duduk di rumah dan orang ada yang mengatakan banyak perbanyakan sebenarnya. Daripada jika bersekolah. Maksudnya, paham-paham je lah duduk rumah kan. Mesti perut lapar. Biasa nak makan je. Ha. Itu salah satu je lah. Ha. Dari satu dari segi ha, mungkin banyak bil yang perlu dibayar. Itu. Okey. Seterusnya ha, bekerja dari rumah ni sebenarnya dia mempunyai masa yang fleksibel. Apa yang maksudnya fleksibel tu yang saya terangkan tadi di mana kita tidak terikat dengan suatu masa contohnya Mungkin bekerja dari rumah ni tak semestinya kita akan menghadap komputer pada 8 hingga 5 tu. Mungkin kita ada perkara-perkara contohnya sekarang ni anak-anak kita sedang bercuti ataupun uh, belajar secara online mungkin mereka perlukan sedikit sebanyak perhatian yang beri kita so dari situ kita uh, kena beri kerjasama mungkin ada perkara ataupun tugasan sekolah yang perlu kita bantu mereka sebab kita bekerja di rumah dalam pada yang masa yang sama juga kita sebagai mungkin guru bagi mereka. Okey, itu maksud saya untuk yang fleksibel tu. So maksudnya apabila kita dah luangkan masa kepada anak-anak kita dalam masa yang sama mungkin uh, isteri kita ke atau yang bekerja mungkin dia akan masak, membasuh ke apa dan masa-masa tu kita akan gantikan mungkin selepas waktu bekerja waktu petang, waktu malam. Selain, selain itu juga, masa kita bersama keluarga adalah uh, maksudnya uh, ada untuk mereka. Selain itu, bekerja dari rumah ni, kita mempunyai ruang tempat kerja yang tenang lah. Maksudnya yang selesa. Memanglah kalau kata kat office tu, kita ada just partition. So, mungkin dari rumah, kita ada satu ruang lah untuk kita buat kerja. Mungkin ada juga masalah lah bagi mereka. Mungkin ruang rumah mereka kecil, ataupun tiada ruang untuk melakukan kerja, ataupun tiada alat-alat uh, elektronik seperti komputer, ataupun talian internet. Semua tu itu mungkin salah satu kekangan lah bagi mereka. Dan bagi saya, ia bukan satu alasan lah kita perlu usahakan lah di mana kita kena ada uh, situasi menang-menang di situ di mana majikan dan kita seterusnya bekerja di rumah ini kita tak terbabit dalam kesesakan lalu lintas mungkin bagi mereka yang menaiki kereta ke tempat kerja selalu uh, berdepan dengan masalah kesesakan lalu lintas semua tu bagi saya apabila kerja di rumah ia sekarang dapat meredakan dari segi tekanan, dari segi uh, mungkin kalau kita tengok dari segi uh, kesesakan lalu lintas sekarang di Lembah Kelang amat uh, walaupun berbagai-bagai keadaan telah dilakukan, saya rasa semakin lama, semakin hari semakin orang akan, keadaan akan bertambah. Okey yang seterusnya ialah Macam kerja di rumah ni Dalam keadaan santai Yang saya katakan tadi Dapat nurung dengan tekanan Mungkin kita stres Kalau kita selalu Macam hadir di pejabat uh, Mungkin uh, Ada berlakunya Stres Kadang kita tak perasan benda tu Apa yang kita perasan Biasanya lah bagi saya lah Stres ni kita tak nampak tiba-tiba je nanti kita akan bawa benda tu balik ke rumah contohnya kita marah ke dekat anak-anak kita ke apa sedangkan benda tu kita perlu uh, atasi kita kena bijak seterusnya ialah dapat menenangkan lah. mungkin kalau di rumah tu kita macam ada sudut uh, macam saya di rumah ada sudut untuk uh, Uh, taman bunga ataupun kolam ikan duduk situ dapat membantulah serba sedikit untuk uh, menghilangkan uh, stres okay. seterusnya bekerja di rumah ini adalah cabaran lah untuk kita bekerja di rumah memang banyak cabaran dia so yang pertama ialah aspek disiplin kerja maksudnya kita kena berdisiplin yang apa saya katakan tadi lah walaupun kita fleksibel masih masih ada disiplin di mana contoh kalau kita bos kita call ataupun uh, pelanggan ataupun maksudnya yang berkaitan dengan kita seharian ketugas seharian kita perlu uh, uh, maksudnya bekerja bekerja selain itu kita mesti ada perancangan dan penjadualan yang sistematik maksudnya time frame time frame tugas kita kerja kita di mana kita tidak orang kata tidak uh, tak keluar daripada landasan dalam proses kerja kita mungkin bagi saya mungkin macam jawatan saya sebagai pembantu tak boleh tak ada masalah untuk bekerja dari rumah tapi kalau kita ambil kerjaya dari segi jawatan-jawatan lain contohnya uh, dari segi yang bekerja sebagai uh, clinical profession yang mana macam uh, klinikal di mana dia perlu ada patient, patient perlu hadir ke tempat kerja. So maknanya komitmen dia di tempat kerja saja. Maksudnya bukan di rumah. Yang tu mungkin dari segi macam sekarang ni mungkin kita boleh aturkan ataupun ketua jabatan ataupun dengan staff boleh berbincang cara pendekatan yang terbaik mungkin bukan uh, ada jadual penggiliran maksud saya bukan hari-hari perlu hadir bertugas mungkin ada pendekatan lain contohnya kalau tugas itu tak boleh dibuat di rumah mungkin ada cara lain seperti uh, kalau Uh, ada cara-cara maksudnya ada tugas yang berkonsepkan ber, uh, berdokumentasi ataupun yang memerlukan perekodan contoh je macam tu dari segi rekod-rekod pesakit ke apa ke yang melibatkan pesakit contohnya ataupun uh, dari segi rekod-rekod dari segi uh, perbekalan ke tentuhnya. contohnya macam tu lah lagi satu cabaran ya, daripada kerja di rumah ni adalah sokongan lah daripada ahli keluarga. Kalau kita bekerja di rumah pun, kalau ahli keluarga kita tak bagi kerja sama, contohnya mengganggu, biasalah kalau ada anak kecil tu mengganggu, tu yang kita kena bijak lah dari segi pengurusan masa tu. So, mungkin ada waktu-waktu yang macam contohnya anak kecil, waktu mereka tidur, masa itulah yang kita akan Uh, buat kerja sokongan daripada ahli keluarga ni yang mana dia orang uh, saya faham apa yang maksudnya kita beritahu kita kerja di rumah so bagi kerjasama dan tidak mengganggu ataupun uh, dapat uh, membantu antara uh, satu sama lain seterusnya fokus tinggi Terhadap tugas ni, cabaran dia lah kita kena fokus lebih bagi saya lah. Macam yang saya katakan tadi, gangguan apa semua. Fokus tu kena lebih. Tapi bagi saya, kalau saya betul buat kerja pada waktu malam sebenarnya lebih uh, selesa sebenarnya. Sebab apa masa tu mungkin anak pun uh, dah tidur. So pada tu fokus tu akan wujud berbanding pada waktu, waktu siang. Sebab tu bagi saya dia fleksibel. Seterusnya adalah pengurusan masa lah. Pengurusan masa yang terbaik. Kita kena bijak menguruskan masa. Waktu ni nak buat apa, waktu ni nak buat apa. Kita kena tengok lah. Kita kena peka dengan masa tu saja. Okay. Di sini saya beri contoh jadual penggiliran lah yang saya laksanakan di Pejabat Dekan iaitu mengambil kira 50% kehadiran dan 50% bekerja dari rumah so setiap kali kerajaan mengumumkan PKBB terutama di Selangor, Kuala Lumpur ni, ada staf yang akan membuat jadualnya untuk tarikh-tarikh yang terlibat saja. Okey, seterusnya ini adalah contoh laporan harian bekerja dari rumah yang saya buat maknanya setiap kali jadual saya bekerja dari rumah saya akan isi borang ni dan saya akan kemukakan kepada ketua jabatan saya untuk disahkan kita akan uh, macam saya saya akan maklumkan apa yang saya buat tak kira lah daripada yang penting daripada tarikh tu dari pagi ke hingga ke malam saya akan maklumkan apa yang saya buat macam macam saya tugas saya ni kebanyakannya banyak menggunakan uh, email so saya akan sisi kepada ketua jabatan saya sebagai satu rujukan ataupun pembuktian lah Okey sebelum tu uh, antara tips kesihatan ya kita kerja dari rumah ni kita perlu menjaga kesihatan kita kita tak tahu macam saya bekerja dari rumah kadang saya nak pergi kedai pun saya takut kadang uh, saya membuat uh, uh, pesanan uh, secara mungkin uh, secara penghantaran ke rumah tapi mungkin kawasan rumah saya tu bukannya kawasan bandar. So, kurang perkhidmatan uh, pengantaran ni. So, kadang bila untuk barang keperluan saja saya akan pergi ke Kedah untuk membeli barangan tersebut. So, tip-tip kesihatan yang perlu saya uh, amalkan ialah macam saya sekeluarga akan setiasa minum air lemon suam. So, saya rasa itu membantu untuk menjaga kesihatan ataupun kalau tak ada lemon pun air suam kot. So, dia sebenarnya membantu untuk uh, kesihatan kita sebenarnya. Setelah itu, saya pastikan setiap kali kerap membasuh tangan. Maksudnya, kalau boleh singki-singki yang ada kat rumah tu, mesti ada sabun. Kita boleh cari pun sabun tu dekat kedai RM2 tu. Banyak benda tu. So, setiap basuh tangan tu mesti bersabun. Tak kiralah kat mana sekalipun. Kat luar rumah sekalipun. Apabila kita buat kerja-kerja di luar pun macam tu sekali. So selain tu kita kalau mungkin bagi mereka yang ada kemampuan kita kalau boleh setiap minggu tu kita buat sanitasi sendiri tau dekat rumah. Kita siasa mop ataupun kalau boleh kita yang mampu beli yang spray etol tu. Maknanya kita sentiasa kalau boleh luangkan masa seminggu sekali kita buat sanitasi rumah kita sendiri. InsyaAllah Uh, kita akan menjauhkanlah daripada semua so saya rasa uh, kesimpulan dia uh, bekerja di rumah ni uh, menimbulkan pelbagai reaksesi ada yang positif yang negatif. jika kita fikirkan positif maka arahan ini lihat sebagai satu yang fleksibel yang lebih kreatif serta dapat mencuba diri dengan pantas dengan perubahan baru atau kebiasaan baru iaitu non-normal kebiasaan baru ini sepatutnya dia terima dengan hati terbuka tapi hal ini tidaklah berlaku dengan mudah mungkin ambil masa ataupun tak nak terima langsung. Okey, kita sebagai pekerja ni kita perlu adaptasilah semua arahan yang diberi dengan pantas dan cepat. Itu saja sekian daripada saya. Harap maaf jika selebih berlaku uh, ke, kes, kesilapan maklumlah uh, sekadar berkongsi bukannya sebagai pakar dalam bidang tertentu. <laughs> Okey, itu saja daripada saya. Semoga uh, bermanfaat. Dan saya sudah dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Waalaikumsalam. Uh, terima kasih atas perkongsian Cik Razali eh uh, mula-mula tadi dia ada cakapkan saya dia nervous tapi saya rasa setelah dia panah eh setelah warm up kan nampaknya boleh teruskan lagi tu. Okey, jadi lain kali boleh lagi kita jemput untuk siri akan datang. Uh, memang eh kita memang di sini sebenarnya kecuali Cik Clarence saja yang mempunyai latar belakang klinikal eh sebagai pegawai sains tapi ah uh, Cik Razali dan saya dan juga begitu juga dengan rakan-rakan di fakulti perubatan kami berdasarkan uh, pengalaman Eh, kerana uh, memang tak ada lagi uh, buku untuk bagaimana untuk menangani uh, perkara sumpama eh uh, PKP dan dan sebagainya. Okey, jadi saya akan share saya punya slide. Okey, saya harap uh, dapat tuan-tuan dan puan-puan dapat memberikan tumpuan kerana kita mungkin mungkin ada uh, kuis kahut eh. Uh, nak tahu uh, ada ke tidak kena kena lah sampai habis sekejap saja saya ada 120 slide ah uh, tak tak saya ada 20 slide saja jadi kita akan pergi dengan begitu pantas eh okey uh, ni tajuk saya pada hari ini norma baru cara mengatasi impak okey uh, terlebih dahulu uh, uh, saya rasa tidak lengkap kalau kita, kita tak tak pergi kepada latar belakang eh kita kena tahu latar belakang sesuatu perkara Okey, saya memberi penekanan kepada huruf B tu, banyak perkara yang telah berubah dan tidak kurang juga sektor yang terkesan akibat uh, PKP sejak uh, tarikh 18 Mac. Antaranya termasuk kita di UKM, uh, bisnes-bisnes, uh, acara keagamaan dan kehidupan eh. Okey, seterusnya. Okey. Uh, bagaimana cara eh bagaimana cara yang sesuai untuk tangani uh, perubahan mengikut situasi. Okey, boleh ke kita terus membuat uh, anjakan paradigma kan? Kita dengar macam senang kan? Orang suka, orang selalu cakap eh, macamlah mudah sangat eh anjakan paradigma ni apa dia kan? Uh, tetapi anj anjakan paradigma itu kita perlu melihat kepada konteks diri kita. Eh Uh, apakah latar belakang eh apakah uh, kekuatan uh, saya suka uh, mengikut kata-kata daripada tuan Haji Zainuddin uh, you kena uh, senaraikan SWOT analisis dia kata you buat senarai uh, analisis kelebihan dan juga kelemahan eh uh, jadi uh, di sini saya nak terangkan di sini saya tahu uh, bukan saja peserta kita hari ini bukan saja daripada UKM malah banyak juga daripada luar eh uh, jadi uh, di sini yang saya nak terangkan Uh, meskipun kita buat perubahan, uh, tengok. Ha? dalam keadaan konteks diri kita. Jadi, uh, walaupun tadi Cik Clarence ada menyentuh pasal SOP, Cik Razali pula menyentuh pasal amalan kerja dari rumah terbaik, tapi kita tengok kesesuaian eh, di manakah beradanya diri kita. Uh, macam saya, memang saya memerlukan bantuan lah, daripada segi support, daripada segi uh, tenaga uh, kaki tangan, staff, daripada segi uh, idea daripada bos saya, daripada segi mungkin, daripada segi... Hmm, Uh, penggunaan peralatan tempat eh sebab saya menguruskan latihan ah uh, itu tapi itu diri saya tapi kita tengok macam mana konteks uh, semasa keadaan tuan-tuan dan puan-puan semua okey jika perlu dapatkan bantuan uh, uh, bagi saya pengalaman saya saya perlulah jadi saya akan secara konsistennya mungkin uh, lebih banyak lagi perbincangan ya kita akan kupas dalam slide seterusnya okey ah uh, dalam melakukan perubahan ambil kira keadaan sekeliling dan juga sentiasa mengetahui perkembangan semasa eh aa, sejak daripada 18 Mac aa, pukul 5 memang kita akan tunggu eh aa, pengumuman daripada Tan Sri DG kita kan apa perkembangan-perkembangan yang terbaru kan aa, adakah uh, virus uh, bermutasi kan aa, jadi ini penting eh kita nak tahu kan aa, mana tempat-tempat yang boleh kita pergi mana tempat-tempat merah dan sebagainya okey kalau amal okey kalau uh, betul ke kalau saya amal norma baru 100 saya basuh tangan sampai Satu uh, jam sekali betul ke covid dah uh, dapat diatasi okey uh, sebenarnya eh uh, saya uh, inilah saya berterus terang eh tak mungkin diatasi sepenuhnya eh tapi apa yang boleh adalah kita uh, cuba mencari jalan untuk meminimumkan eh meminimakan impaknya eh. okey tips uh, saya kongsikan eh tips 10 cara untuk meminimalkan uh, impact impak dia. Okey, nombor 1 ini uh, konteks saya lah, eh, apa yang saya buat, eh, pengalaman saya. Kita perlu menerima realiti bahawa COVID-19 akan terus berada di sekeliling untuk tempoh yang panjang. Eh. Kita tak tahu mungkin uh, vaksin yang akan diedarkan, yang akan disuntik kepada kita nanti, mungkin dia uh, berkesan untuk semua orang kan mungkin ada ada kesan-kesan sampingan kita tak tahu lagi sebab aa, macam saya cakap tadi benda ni tidak ada eh dalam mana-mana buku jadi kita baru sedang cuba adapt eh keadaan ini jadi first bagi saya terima realiti kedua beradaptasi okey jadi aa, boleh katakan terpaksalah kan kita kena ikutlah kita kena belajarlah perkara-perkara baru eh mungkin dulu kita ada didedahkan tapi kita uh, tidak perlu kan uh, contohnya macam zoom kan saya sebelum uh, covid ni tak tahu langsung eh saya tu terang, saya tak tahu langsung saya bergantung kepada saudara Syamsul Izmi saya bergantung kepada Encik Saidi Putra Tuan Haji Zainuddin dan juga Encik Afiq uh, dan juga Sifu eh Sifu dalam uh, apa ni teknologi IT Uh, maksud saya dalam konteks uh, video conference ni uh, Prof Azmi Tamil lah eh? Dia pun ada bantu kita buat stream hari ni Terima kasih Prof okay? Jadi saya sentiasa dapatkan support group Dan saya sentiasa buat adaptasi Dan sentiasa belajar benda-benda baru eh? Uh, ni saya kongsikan eh? okay. Penggunaan teknologi secara optimum okay. Sebenarnya kita bernasib baik Dengan adanya WhatsApp ni Nasib baiklah. Uh, Covid ni turun pada era kita mempunyai WhatsApp group Ketika kita mempunyai FB, kita boleh bersiaran live kan. Aa, ketika ada Instagram, TikTok, Zoom lah terutama sekali. Kita bernasib baik. Kalau kita tak ada alat-alat ni semua, kita tak ada aplikasi ni semua, saya rasa keadaan tu akan lebih akan lebih parah lah. Eh? Jadi gunakanlah secara optimum. Aa, kan di samping kita surf-surf eh -surf, kan, kita melayari uh, mencari benda-benda perkara-perkara lain mencari resepi dan sebagainya apa kata kita juga mencari uh, bagaimana bantuan yang kita boleh dapatkan kan contohnya kalau kita memerlukan bantuan keuangan uh, carilah pihak-pihak uh, yang boleh membantu kita kan uh, pihak zakat dan sebagainya uh, uh, mungkin kita ni terdiri daripada kehilangan sumber pendapatan uh, carilah cari uh, daripada segi uh, manakah tempat-tempat yang boleh membantu kita eh. Okey, jadi gunakan teknologi secara optimum. Ini pengalaman saya, okey. Lakukan anjakan paradigma. Contohnya uh, bagaimana sesuatu perkara itu dilakukan eh? perubahan. Okey, anjakan paradigma tu adalah satu uh, bagaimana sesuatu perkara itu dilakukan ataupun berfungsi eh. Okey. Nilai profesionalism. Okey, sangat dituntut. Ah, uh, macam Cik Razali cakap tadi dan juga Cik Clarence pun ada sebut banyak kali ikut SOP, ikut SOP, ikut SOP. Eh? Ah, uh, kita tak boleh lari daripada itu. Kalau kita nak ah, uh, bertahan, kalau kita nak ah, uh, saya tak nak cakap berjaya lagi, kita tak tahu. Kan? Eh? Uh, betul-betul tak tahu sebab benda ni tak ada dalam buku eh. Tapi masa ni lah kita kena professional. Okey. Contohnya perlu belajar teknologi dan sistem aplikasi yang baru. Saya akan huraikan. Jangan risau. Okay? Saya akan huraikan. Definisi profesionalisme okay? adalah sifat-sifat, kemampuan, kemahiran, cara melaksanakan sesuatu. Sebagaimana yang sewajarnya yang terdapat pada atau dilakukan oleh seseorang. Eh? Jadi semua orang kita lah. Semua orang kita, walaupun kita mungkin berada di uh, sedang uh, menjual kan ataupun mungkin kita sedang uh, berada di mana-mana tempat saja eh mungkin uh, kita bekerja sebagai driver mungkin kita kerja sebagai uh, penceramah agama dan sebagainya eh uh, adalah sesuatu uh, pelaksanaan tu sebagaimana yang sewajarnya okey itu menurut definisi kamus dewan edisi keempat okey uh, bagi saya kuncinya adalah adaptasi kepada pengurusan masa itu eh, key dia tadi cik Razali ada sentuh jadi dekat sini eh kuncinya adalah adaptasi kunci adaptasi adalah pengurusan masa uh, tuan Ajidin pun selalu pesan eh dia ada ajar kami uh, kita bahagikan mengikut kek eh okey katalah satu hari kerja 8 jam kan walaupun kita berada di rumah kan kita bahagi-bahagikan macam mana nak, nak nak siapkan eh timeline tu kita yang tahu tahap kesukaran tugas tu kan dan uh, tadi uh, saudara Razali ada sebutkan jangan berkira. Saya memang suka sangatlah uh, statement tu eh. Sebenarnya kita dah tak boleh berkira dah. Sebab uh, misal kata dalam keadaan sekarang ni kita memerlukan satu sama lain. Kalau kita berkira, kalau orang berkira kita susahlah kita kan. Uh, jadi uh, bagaimana eh uh, macam manakah kita dapat untuk untuk bersama? Kuncinya adalah pengurusan masa, kuncinya adalah tidak berkira. Okey, bagaimana? Okey, saya terangkan bagaimana. Ah uh, mula-mula kita ambil dulu ambil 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 semua job ni, ambil semua tugas ni kan. Kat, saya ada beberapa ketua kan. Eh. Ni konteks saya eh. Ketua saya adalah dekan Ketua saya adalah Tuan Haji. Ketua saya adalah uh, pengurusi Jabatan Kuasa Latihan. Ketua saya adalah pengurusi teknikal Zoom. Ketua saya adalah Profesor Azmi Tamir. Ketua saya adalah pesarah-pesarah. Saya ambil dulu. Kemudian saya akan susun ikut prioriti. Saya akan susun ikut prioriti. Jadi pada penghujung hari semuanya siap. Susu ikut prioriti mana satu yang dulu ni? Itu hanya kita yang tahu. kan aa, Jadi kita aa, tak boleh juga pada setiap masa macam aa, arahan tu datang sekali, saya pergi balik jumpa dekan tanya. Pergi balik jumpa Tuan Haji asyik tanya kan. Aa, jadi bu aa, bukan saya tak bagi tanya tapi kita kena mengurus masa kita. Eh ambil dulu subuh kerja kadang-kadang Cik Razali pun bagi saya tugas kadang-kadang Cik Klera pun bagi saya tugas eh memasukkan spell apa saya dia senyum betul tu lah eh jadi saya susun ikut priority eh aa, jadi aa, itu kuncinya kunci adaptasi adalah pengurusan masa tak kira anda berada di mana-mana eh okey cara kita berfikir pun aa, kena barulah sebab ni dah tak sama ni pandemik pandemik ni jadi bila-bila situasi tu berubah jadi persepsi kita dan mentaliti kita ni dah dah lain dah kan faktor kejayaan aa, telah berubah faktor tu dah berubah sejauh mana kita dengan pantas mengambil kira sekeliling ni dan mengadaptasi saya rasa itu adalah faktor baru Faktor tu dah berubah lah kalau kita tengok lama-lama web aa, di luar negara eh. Banyak eh. Dalam Malaysia pun sama juga sebenarnya diadaptasi. Dia ambil contohnya uh, Center for Disease, CDC. Uh, betul tak Encik Claren kan? Jadi kita akan mengambil, uh, eh, kita ambil-ambil tahulah. Eh, mungkin penghujung hari, mungkin sebelah malam ke bila ada masa ke, kita uh, tengok eh, ada kat faktor-faktor lain. Kita tengok uh, keadaan sekeliling kan, Se sejauh mana pandemik ni. Saya nampak uh, bukan dalam masa terdekat lah akan, akan lega eh. Ah kena bentuk satu pasukan eh. Saya menggunakan ah, bahasa lemen eh supaya ah, tuan-puan ni dapat segera faham eh, dapat bersama eh. Kalau saya gunakan bahasa yang ah, formal mungkin ah, apa ni ah, lambat sikit kan. Okey, kena bentuk satu pasukan. A ah, okey, daripada segi saya saya buat beberapa lah sebab ah, pasukan saya ni berintegrasi dan mereka ni ada konteks yang berbeza-beza. Kan? Ada yang konteks buat design Ada konteks yang buat streaming Ada konteks yang buat kedua-duanya Ada yang lebih kepada perkeranian. Jadi Saya handle beberapa pasukan Tapi tuan-tuan, puan-puan Sekurang-kurangnya ada satu tim Dan aktifkan Aktifkan grup-grup anda Berkomunikasi dengan selalu selalu. Eh. Share Share perkembangan-perkembangan anda Sebab kita sekarang ni banyak yang kerja dari rumah kita uh, 50% eh. 50% ada tempat-tempat yang -tempat 30%. Jadi kita kena sentiasa share maklumat. bukan share makanan macam Cik, -cik cakap tadi kan. Nak suap, -suap tu lepas selepas pandemik eh. tapi kita mungkin kurangkan lah. Kecuali kita memang tinggal serumah lah kan. Berbincang dengan lebih kerap. Okey saya dah huraikan. Akhir sekali retool diri. ...untuk memahami keperluan perisian dan peralatan teknologi komunikasi. Retool diri. Kan, macam contohnya macam hari ni kita gunakan Zoom ni kan. Aa, boleh guna smartphone. Smartphone boleh guna, boleh install. Kan, boleh install aplikasi Zoom. Jadi, kita kena retool diri eh? Aa, dengan izin. Eh? Saya guna istilah bahasa Inggeris. Aa, okay. Kita dah pun sampai kepada kuis kahut kita. Okay, jadi saya akan stop share sekejap. Uh, sebelum tu saya nak tunjuk juga okay, Ni teaser eh ECJ ni teaser saja Jangan jangan scan dulu Saya akan Saya akan share di hujung hari nanti eh Di hujung uh, webinar kita nanti eh Okay sekarang saya akan stop share Untuk saya membuka aplikasi Kahoot eh Okay cara untuk main Kahoot ni Uh, pergi ke Play Store handphone tuan-tuan. Pergi ke Play Store handphone tuan-tuan dan find Kahoot eh. Okey, sebentar saya akan kongsi. Okay tengah loading. Okey. So, sekarang saya akan Okey eh. Um, untuk makluman semua hadiah akan disediakan hadiah cenderah hati eh akan disediakan untuk tiga sahaja eh. Untuk tiga sahaja pemenang. Jangan risau, tak ada jawapan dekat sini. Eh? Jawapan tak ada di sini. Jadi siapa yang bagi tumpuan tadi, Alhamdulillah lah. <laughs> Memang saya rasa saya dah tingkatkan kesukaran soalan ni. Sebab uh, hari tu, uh, bila kita adakan webinar secara profesional kan webin mengadakan webinar secara profesional tu uh, ada ada katakan soalan tu terlalu senang jadi saya telah meningkatkan lah saya telah meningkatkan kesukaran eh okey cara untuk memainkan kahoot ni anda pergi ke Play Store Ah okey, ah sila register menggunakan nama anda yang anda register uh, Zoom eh. Supaya senang saya nanti nak hantar ke hadiah eh. Saya akan post. Okey. Ah uh, pergi ke Play Store. Kemudian cari Kahoot.it. Eh? Okey. Saya akan bagi masa 3 minit untuk semua masuk. Okey, ramai dah masuk setakat ni baru 60 ok, dalam zoom kita ada 501 501 peserta dalam zoom sekarang saya rasa saya kena bagi masa sikit lah kan untuk adil kan supaya ada ada peluang untuk uh, menang kan Baru 74 okay. so, 80 orang dah masuk Saya kena tunggu lagi ke ataupun saya boleh on je ni. Okay. kepada yang tak tahu, untuk bagaimana untuk main Kahoot, mungkin ada yang pertama kali, pergi ke Play Store. Pergi ke Play Store di telefon bimbit eh, di smartphone anda. Pergi ke Play Store eh. Play Store, lepas tu type kahoot.it. K A H O O T it, okay? Okay, baru Taus Milan. sahabat saya Cik Roshidi pun ada Saya juga nampak Puan Saleha Cik Faizal Pilus Terima kasih kerana hadir lagi Tuan Haji Jaafar Terima kasih kerana hadir lagi Cik Asrul Ini nama-nama yang biasa eh? Nama yang, yang uh, Bukan yang biasa Yang dah tak, telah hadir Webinar yang lalu eh? Webinar uh, Teknik Mengadakan Webinar secara profesional Mas Alina, Puan Hamizah, terima kasih Puan Noraini Puan Suriani Cik Afifi Sesetengah nama tu memang kenal sangat lah eh Sesetengah tu macam kenal eh Macam kenal, okey Satus Saya perlu tunggu Jalan Okey uh, Ada lagi masuk ni Okey last lah Saya bagi satu minit Okey Selamat datang Puan Saida Encik Azrul, Encik Naim, Syahira Ok, beramai-ramai masuk ni 10.30 lah saya bagi 2 minit lagi 10.30 baru saya on eh Sebab uh, kita nak bagi adil eh Mungkin orang tengah try masuk kan kita jalan pula Alahai Sepuluh setengah cap saya akan start eh Lepas tu Kita akan ada sesi Q&A Ah kita ada soalan dan soalan-soalan ni akan dijawab pada sesi Q&A selepas ni eh. 1 minit lagi 166 orang Satu enam puluh sembilan, satu tujuh puluh orang, satu minit lagi Eh? pemenang InsyaAllah saya doakan Ah, Puan Rahizah selamat datang Okay, masih dah tamat Okay Masih dah tamat pun ada yang masuk juga lagi. Tak apa. Uh, boleh eh? Saya mula eh. Okay. Encik Razali, boleh saya mula? Okay. Pada yang tak dapat masuk tu, uh, mungkin boleh masuk pada siri Kahoot webinar kami pada uh, siri yang akan datang eh. InsyaAllah kami akan buat lagi eh. Uh, kerana kekangan masa, kami kena mula sekarang eh. Okay. Satu, dua, Tiga. Ha, soalan cepu emas. Ada dalam slide tadi. Kalau kata soalan ni apa ni? Terlalu susah tu. Bohonglah kan. Ha. Ada dalam Slack tadi Slack nah. Pertama <laughs> okay. Ada tak yang jawab salah Ada yang jawab uh, 29 orang Tahniah 29 orang ingatkan Hari jadi saya adalah Adalah uh, Memulainya PKP eh Sebenarnya sehari selepas tu Iaitu 18 Mac Okay uh, Tahniah yang jawab betul eh 74 orang ni Okay Wow. Tahniah. Puan Farah. Okey. True or false? Betul ke? Untuk meminimalkan impak, nilai profesionalisme tidak diperlukan. Tak perlu. Suka hati kita lah nak buat apa. Tutup handphone kita. Jangan baca email. Kan? <laughs> bagi banyak alasan. Kan? Uh, tak boleh eh. Ah uh, kalau mengikutkan kepada ceramah cik Clarence tadi tak boleh eh. Dan juga Cik Razali. Okey. Ah uh, 38 orang menjawab salah. Okey, mungkin 38 ni dikelirukan. Ni soalan yang dia pusing eh. Untuk meminimumkan impak norma baru nilai profesionalisme tidak diperlukan. Uh, false lah eh. Uh, salah lah palsu. Eh diperlukan eh. False. Jadi jawapan yang betul adalah false. Eh? Tahniah 116 orang. Okay. Wow. Nampaknya Encik Jai Kang Q pula mengambil alih tahta. Okey seterusnya. Melakukan anjakan paradigma adalah perubahan melakukan sesuatu perkara fungsi. Kecuali. <laughs> Okey kecuali. Melakukan anjakan paradigma adalah perubahan melakukan sesuatu kecuali kecuali apa? Uh, ubah mentaliti saya dah sebut. Okey. 120 orang betul. Okey. Ini semua ada dalam slide eh. Okey, tak maaf eh kalau uh, ni. Okey, seterusnya. Wow, masih lagi. Okey, masih orang sama eh. Okey, soalan seterusnya true or false? Kita wajar menerima kenyataan COVID-19 akan terus berada di sekeliling untuk tempoh beberapa tahun. Soalan bonus. Kalau kata susah tu, eh saya tak tahu nak bagi soalan senang macam mana lagi. <laughs> bonus, bonus, bonus. Siapa cepat dapat banyak poin. Allah Bonus pun dia salah Tapi tak apa Saya tak akan beritahu Siapa yang salah ni eh Okey Tahniah uh, 150 orang Berjaya dengan soalan bonus Wow Azirul Menang lagi ni Azirul hari tu menang juga Kalau tak silap saya Encik Azirul ni Daripada Sya'alam Hadiah dia Saya dah minta staff Untuk postkan lah Eh kita akan bagi hadiah update eh. Ah, soalan bonus. <laughs> Apakah topik ceramah yang disampaikan oleh Encik Ahmad ni? Ah, kalau salah juga saya tak tahulah. Saya rasa yang orang tu nombor baru menjamin keselamatan. Ataupun apa apa itu nombor baru? Ah, saya rasa hijau lah. Ah, tahniah hadiah salah. <laughs> Okey, impak baru, no, impak normal baru dalam hidup kita. Okey. Saya rasa yang biru ni memang betul-betul bagi bagi tumpuan lah. Eh? Yang lain-lain tu pun bagi tumpuan juga. Tapi mungkin soalan ni dia berbentuk uh, twist sikit eh. Okay, terima kasih dan tahniah kepada yang berjaya eh. Kita tengok siapa yang berjaya. Nombor tiga, S. Mariam. Nombor dua, Farah. Nombor satu tak ada bau Dalam diam-diam lah Dia potong time corner lah Okey Jadi tiga orang ni uh, Pihak urus dia akan email dan ambil masa dalam mungkin 2-3 minggu lah untuk kami postkan eh Untuk hadiah tu sampai eh Kami akan uh, dapatkan alamat penuh Yang menang ni eh Nombor 1, 2, 3 ni dan eh, kami akan postkan eh uh, Melalui Baik mata Post Laju Okay jadi saya, uh, kita uh, tengok ada soalan eh. Tadi ada soalan. Okey, kita tamatkan kahut ni. Okey, kita berbalik kepada sesi Q&A. Tadi ada soalan dalam chat. Hmm. Okay, siapa yang tak berjaya kahut tu untuk siri yang akan datang ada eh. InsyaAllah ada lagi eh. Ah, Cik Clarence, saya rasa soalan ni lebih kepada SOP. Kalau ada company yang insist tak nak declare ada staff positif sebab tak nak create bad reputation dengan klien. Macam mana? Nature kerja adalah sentiasa berjumpa dengan klien. Ah, mungkin Cik Clarence ataupun Tuan Haji boleh tambahkan, Boleh jawab ya? Eh? Tuan haji dulu ke? Kan? Okay, Clarence. Silakan. Okay. So, uh, okay. Untuk mengenai itu, uh, sekejap ya. Saya buka balik. Okay, kalau ada company yang insist tak nak declare ada staff positif sebab tak nak create bad reputation dengan klien, macam mana ya? Okay, so ini semua tu berkaitan dengan atau uh, uh, komunikasi risiko ya yeah, atau risk communication. So risk communication ni yang tu sebenarnya terbahagi kepada dua, satu yang internal, internal risk communication dan satu lagi iaitu external risk communication. So yang internal apa yang dilakukan di UKM, kita tu a uh, buat Uh, internal kita banyak buat atau uh, internal risk communication di mana tu uh, bila kita atau uh, ada staff positif ke mana-mana tu -mana, uh, terpaksa ditutup ke so kita akan maklumkan ya yeah, untuk atau uh, atau uh, uh, malukan atau uh, tempat tu ada kejadian tapi itu based on trust ya yeah, bila kita buat atau uh, uh, pengumuman komunikasi seperti macam ni atau uh, uh, kalau baca tu uh, atau uh, uh, atau uh, perkeliling atau eh, bukan perkeliling sorry uh, sekular tu daripada daripada tu uh, jatuh kuasa atau uh, krisis pengurusan krisis atau uh, kita sentiasa dapatkan yang last kali tu uh, yang dekat tu uh, peringkat yang akhir tu tu uh, sebenarnya pengurusan memohon kita supaya jangan jangan tu uh, sekular ya yeah? jangan sekular atau atau maklumat ni kepada luar sebab tu uh, pengurusan sebenarnya tu uh, atau that atau kita kita tahu atau untuk lebih berhati-hati tapi kita tu tak tak sekelit sebab bila sekelit dia akan ada impak di mana macam reputation atau institusi akan atau terjejas and so on. Okay so atau itu internal. Kalau external pula external bila, atau itu sebenarnya uh, terjatuh kepada um, atau keputusan pengurusan. So pengurusan tu uh, dia kena dia kena menilai jugalah atau uh, sama ada ada tak kepentingan untuk declare. Kalau ada ke, kepentingan untuk declare contohnya macam shopping mall. Ya yeah, shopping mall kenapa tu yang terbaru ni IKEA. Ya yeah, kenapa IKEA terpaksa declare? Kenapa uh, tu sebab satu uh, customer dia datang ya yeah. kita ada orang ramai daripada luar datang untuk jumpa and so on atau datang untuk shopping semua tu that's why dia orang terpaksa tu nak declare ya yeah. tapi kalau uh, tu so benda ni tu dia satu di, uh, dia sebenarnya tu uh, bergantung kepada situasi so um kita nature of kerja adalah berjumpa dengan klien kita kena tu um, faham Client tu klien daripada mana? Client dalaman ke? Client daripada luar ke? Daripada public ke? Ataupun macam mana? Ya yeah. so atau benda tu kena, kena detailkan nak lah. Ya yeah. okey terima kasih Haji Kalau Haji nak tambah lagi Ada ada Cik Chloe ni Okey, soalan seterusnya. Staff yang sedang diarahkan kuarantin, adakah boleh dikira work from home atau dikira MC dikecualikan bertugas? Boleh? Cik Leren pun boleh, Cik Razali pun boleh jawab. Mungkin Haji kot. Uh, Tuan Haji, uh, boleh boleh ke soalan tadi? Sa uh, staff yang sedang diarahkan kuarantin, adakah boleh dikira work from home atau dikira MC? Uh, saya rasa ada masalah uh, gangguan connection di situ. Okay, tak apa. Saya ambil lah. Uh, ambil soalan. Okay. Tu. Okay. So kalau tu setakat Setakat tu uh, um, Kalau tu diarahkan untuk kuarantin Sebenarnya tu kita cuma tu, kita, kita sebenarnya tu kita Patut kira work from home lah Ya yeah, sebab kita bukan sakit pun ya yeah, Kita cuma tu mungkin kita jadi kontak rapat ke Kontak source atau casual ke Tak, tak, tak stable okay, So kita boleh tu mungkin boleh jadi dia tu Kontak uh, rapat ataupun kontak casual Ya yeah, so tu, benda pandemik tu uh, kita boleh diminta di untuk ataupun diarahkan untuk atau ah uh, kuarantin di rumah uh, da dalam sesuatu tempo ya yeah. so tu uh, dalam kes macam ni kita sebenarnya bukan sakit tapi ya tu kita menjalankan tanggungjawab ya yeah, tanggungjawab sivik kita untuk duduk di rumah tapi kita masih itu boleh bekerja ya yeah. so sebenarnya patutnya kira tu work from atau work from home ataupun ataupun mc